Assalamualaikum dan salam satu makrif. Bersama saya sekarang yang berhormat Tuan Haji Muhammad Mahdi bin Musa atau lebih dikenali sebagai Abang Adi. Abang Ishak. Sihat-sihat. Jadi Abang Adi, apa perasaan Abang Adi setelah menyertai beberapa acara sambutan Hari Guru di Sekolah Menengah Agama Ma'arif? Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Secara jujurnya, honestly, Abang Adi katakan bahawa Abang Adi amat teruja dan join Hari Guru di Sekolah Menengah Agama Ma'arif. Kerana Abadi melihat sebahagian boleh dikatakan hampir keseluruhan mostly yang pelajar-pelajar dan juga guru very sporting and understanding. So Abadi rasa bersama dengan pelajar-pelajar dan juga guru yang bersempena Hari Guru ini rasa teruja. Yang Abadi melihat rata-rata kesungguhan dan juga di samping itu juga Abadi rasa teruja juga kerana boleh menyampaikan hadiah kepada para-para guru dalam acara-acara tertentu yang terlalu banyak acara-acara ataupun hadiah-hadiah yang telah dimenangi termasuk juga guru popular dan sebagainya. Ini juga satu inisiatif yang diambil oleh Sekolah Menengah Agama Ma'arif yang agak kreatif dan juga inovatif yang rata-rata boleh diikuti oleh sekolah-sekolah lain yang boleh menjadi sasar, menjadi benchmark. Kita move forward. Terima kasih atas semua yang berikan tadi. Sekian daripada saya untuk Berita TV Mu'alim. TV Mu'alim, ilhamku, inspirasiku.